Adam here, two hand man. Ha. Okay, assalamualaikum guys. Hari ni Adam nak buat apa? Hari ni Adam nak buat satu konten, iaitu konten dia adalah konten main game satu tangan. Macam mana korang boleh terfikir untuk Muhammad macam mana korang terfikir untuk Muhammad Adam main game guna satu tangan, guna controller PS4 ni? So, kat sini Adam ada ada PC Adam, ada game kat sini. And then Adam nak korang tengok macam mana cara orang satu tangan main game. Adam figure out sendiri cara-cara untuk Adam main game nak jadi macam orang lain. Adam nak jadi raja FIFA dalam rumah AI Team B. Adam pernah menjadi raja FIFA dalam rumah AI Team B. Adam main game FIFA, game bola apa semua. Alhamdulillah, orang terkejut tengok macam mana orang satu tangan boleh main game macam ni. So, sekarang sebelum kita start dulu game ni, Adam nak tunjukkan korang. Adam nak tengok reaction AI team yang tak tahu Adam boleh main game ke tak. Kau tengok reaction diorang. Apa pun kau tengok dulu. Let's go. Okay, makan. Orang komen dalam TikTok aku, orang komen dekat YouTube aku, Adam boleh ke main PS? Hei, orang tanya. Demo tak sabar. Ni bare import sabar. Boleh. So aku nak minta pandangan saya-saya, sebab lepas ni kita akan tunjukkan video macam mana ada main PS. PlayStation 4. Main PS. Boleh atau tidak, Mak? Boleh. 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 Semua game dia boleh. Boleh. Semua game dia boleh. Sebab Mak atau bini ada, so dia selalu tengok. Apa-apa pun kita minta pendapat orang lain. Let's go. Okay. Risa, hari ni aku buat konten macam mana Adam Nazri satu tangan main PlayStation. Okay. So, mu rasa aku boleh main ke tak? Boleh. Sebab? Sebab mu pernah tengok ke? Sebab boleh, dek. Sebab boleh, dek. Mu pernah tengok tak? Aku main gini deh. Ya macam masa kita main PlayStation tu, main kereta tu, kita tekan gini, lepas kita main stick yang bulat tu. Okay. Kita kena tepi sana. Yalah, tapi masa, bukan. Okay, game FIFA macam game bola kan memerlukan dua tangan. Macam mana ada main dengan satu tangan? Mu rasa aku boleh main tak? Gini, letak stick. Stick, ha? Stick tu. Doggle. Stick ada dua. Okay. Mika. Gitu. Satu tangan ni aku nak. Okay, tangan ni macam mana aku nak letak sini? Kan ada meja, aku nak meja tinggi. Okay, ni doggle. Aku nak tekan button kat sini macam mana? So, okay, itu cara Risa. Kalau ada main satu tangan, kita tengok cara dia sebenar. Let's go. Aisyah, okay man? Okay. Aku nak challenge diri aku main game F4. Game FIFA, game kereta, game Spiderman. Cuba mu tunjukkan aku cara aku boleh buat guna satu tangan main PS. Gini lah, saya jujur lah. Saya main dua tangan, dia main satu tangan, saya kalah. Tapi cara dia main. Gana. Ya, ada menggunakan kaki main PS, kau tahu tak? Main gini pun aku boleh kalah. Apa ni boleh kalah dengan ada? Apa ni boleh kalah dengan ada? Yang main? Aku tak main. Kata perlu. So ada minta pendapat dia orang. Sekejap lagi kita tunjuk macam mana cara ada main PS. Let's go. Aisyah, orang dah tanya aku dalam TikTok, dalam YouTube, betul ke ada boleh main PS? PS tu apa? PlayStation. Okay. Mu rasa aku boleh tak dengan satu tangan? Boleh. Yana. Mucik. Sana nak cik. Pakai rakut. Bukan pakai keyboard. Memai tak semua tahu kata aku minta pendapat ataupun minta pandangan. Kawan-kawan aku ni tahu tak aku boleh main PS? Boleh. Cepat tu kata. Kalau mu tak kata boleh, macam mana? Buatlah dengan tangan ni kepit begitu. Gini. Kalau satu tangan tak ada. Tak ada? Betul? Tapi aku sedih je sebab dia gini. Kayak macam... Okay. Gini. Patut? Okay. Kan situ ada dua toggle kan? Ada dua stick tu. Okay. Macam mana aku nak tekan button kat sini? Di sini ada button. Aku tak tahu sebab aku tak main. Mesti tahu kan? Sebab tahu kata umum. Mu rasa boleh ke tak? Boleh lah. Boleh. Boleh lah. Okay. So, ada akan tunjukkan cara dia. Let's go. Okey, Tika. Yeah. Aku nak main game PlayStation. Kau pernah main PlayStation? Benar, aku main game Barbie. Okey.
mesti memerlukan dua tangan betul? Of course. Okay. Of course. Okay. Kau rasa aku boleh main ke tak? Boleh lah. Kau kan ya dua tangan tak boleh. Satu tangan kau boleh. Macam mana nak main satu tangan? Tunjukkan cara. Kau rasa? Just like pegang. Okay. Yang sebelah sana tu aku nak tampung ni apa? Yang sebelah kan kau... Okay, cuba kau pegang phone kau satu tangan. Okay. Satu tangan saja. Tangan tu bawah. Okay, macam mana aku nak main? Main je lah. Yang tu, tangan tu dia boleh letak kan? Maksudnya dia macam... Tak boleh. Tak, maksud aku walaupun dia tak boleh gerak tapi dia boleh letak kan? Okay, ha? So macam... Just... Button tu kan kita tekan sikit je. Tak boleh ke? Masalahnya jari aku. Boleh tapi dia slow. Boleh so, tapi slow. Okay. Lah. Game bola memerlukan tangan yang laju. Main game Barbie je lah sama aku. Main kuda gudu pintu. Oh, tu je lah. Saya nak berangan-berangan nak main game GTA. Okay, dia bola. Dia kata ada berangan, dah berapa kita tunjuk caranya. Let's go. Okay, sekarang korang dah tengok dah reaction-reaction AI team tentang Adam ni boleh main game ke tak sebenarnya. Apa-apa pun, jangan tunggu malam-malam lagi. Inilah kemuncaknya. The first game in this video, let's go. Kita datang dengan permainan pertama. Kita datang dengan game yang pertama, iaitu FIFA 24. So Adam dah pick random team dah apa semua. So kali ni Adam nak tunjuk korang macam mana cara Adam main game FIFA 24. Okay, so okay, Adam tunjuk dulu cara Adam fikir satu benda tau. Adam nak jadi macam orang lain, Adam nak main game macam orang lain. So Adam kena cari method Adam sendiri. Macam mana kau nak main guna controller ni, pegang satu tangan. So ini ni dia, ramai orang tercengang. Minta maaf lah Adam pakai seluar pendek. Adam pakai seluar pendek untuk konten kali ni sebab memang Adam kena pakai seluar pendek untuk controller ni. Controller ni, okay, fokus sikit. Controller ni Adam kena letak di kaki tau untuk untuk bergerak. Okay, apa pun jangan cakap banyak-banyak lagi. Kita set up dulu untuk dapatkan suara. Action from the Premier League coming right up. It is Manchester City up against Arsenal. Well, thanks, Derek. The best coach I've played. Well, it could be on for him here. Minta maaf lah guys. Walaupun Tak apa. Awal lagi satu sebab the ball moving again. What sort of response will we see from them now? Martinelli. And it will be an Arsenal free kick. It comes to nothing in the end. Okay, so Bernardo Silva. Can they take advantage? Pum! Hey! I'll tell you what, it wasn't a million miles away from the equaliser. Well, it was a decent chance, but they're still behind here. They needed to take that one. Inilah cara Adam untuk Adam main game. Walaupun ada satu tangan, Adam tetap digelar Raja FIFA dekat rumah AI team dulu. Sebab Adam nak buktikan dekat korang yang orang satu tangan Stones boleh main game tau. Bukan semua orang. De Bruyne. And back with Kovacic. Kovacic! Kau nampak tak? Bau sikit tau. Ni pun main dengan... Ni bukan world class. Ni legendary. Kevin De Bruyne with the corner. Legendary. A piece of goalkeeping. You're going to see again. Adam akan buat challenge. Satu challenge lepas ni. Macam mana pun tak berpangan. Appear to be in two minds. Kovacic. Determined defending. Rodri. On to Haaland. That's a goal! Well, somehow the goalkeeper got to it. Put in by De Bruyne. Last man back and job done. Rodri. Well, that's an attractive passing move, but it's all. So sekarang kita dah sampai ke game yang seterusnya, iaitu Demon Slayer. So favorite game Adam, Adam peminat Demon Slayer yang tegak. Memang peminat Demon Slayer. Adam ada Akaza kat sana, Adam ada
macam-macam jenis lah apa ni dia punya, dia punya figure. So sekarang kita nak main Demon Slayer lawan CPU sudah. Okay, kita main normal je. Okay, so Adam tak nak pasang lagu dia lagi sebab takut lagu dia copyright. Korang tengok je. Okay, kita ambil Tanjiro, kita ambil ni, kita ambil Akad, kita ambil Inmu lah. So ini adalah game yang kedua kita akan main. Okay, macam mana cara dia adalah sama je. Cara dia tetap sama, iaitu Okay, so susah pun. Asalkan boleh. Okay, so kadang-kadang ada akan guna kebibu untuk cepat. Tolonglah tukar. Tukarlah. Allah! Kena alternate dia. Okay, so Allah. That's enough. So, benda ni ada round ketiga lah. As long as kau cari jumpa cara untuk main, InsyaAllah. Lari. Anak kering betul sini. Adam nak korang tahu satu benda, yang Adam ni tak berputus asa macam mana pun keadaan Adam. Adam nak macam orang lain, Adam nak jadi macam orang lain, and Adam sentiasa bersemangat. Thank you so much kepada korang yang sangat menyupport Adam daripada dulu sampai sekarang. Walaupun Adam ni tak cukup sifat ke apa ke, Adam doakan yang terbaik untuk korang, and korang doakan yang terbaik untuk Adam. Selamat berpuasa, kita jumpa pada next content. Bye bye, I love you.